Okay, I'm sorry, I'm a bit occupied daripada last week dengan busy ada program yang accounting tu, busy dengan I ada interview, apa lagi I busy minggu lepas. So minggu ni dengan minggu depan I'm a bit busy dengan program accounting tu lah yang car tu. Right, so tak apa, I'll do my best. So for those yang minta saya checkkan assignment, memang saya tak reply siapa yang minta saya bukan saya tak reply, saya tak checkkan lagi lah. So those yang minta saya checkkan assignment tu, saya nak you fokus dulu UPS1 ni, and then after that we can focus on the assignment. Okay. So dah ready dah dengan Mcbuzz number 3. This is topic 2, differential equation. Sudah, madam. Okay. Sekejap Okay, so saya record ya. Okay. Okay, kita tengok kita punya sekejap. Okay, soalan untuk topik 2 ni, it's very easy. Kalau kita tengok dia punya differential equation that's given to us, of course, you boleh differentiate between equation biasa, I mean equation yang melibatkan linear ke, kuadratik ke, exponential, logarithm, trigo. Tu kita pakai function biasalah, dengan yang melibatkan differential equation ni. So differential equation ni mesti ada yang apa tu? This one, the differential equation itself. So dia ada dua cara je untuk solvekan dia. It's either using the separable variable ataupun integrating factor. Okay. So kita tengok dulu soalan ni. We have cos theta dr theta. Okay. So kita boleh tulis dia macam ni. D theta equals to R. So R boleh bawa pergi sebelah. So yang ada theta kita akan bawa pergi sebelah. Yang tak ada theta, yang R kita bawa pergi sebelah. So we actually have 1 over R dr, and cos squared theta ni kita bawa pergi sebelah, dia akan jadi 1 over cos squared theta. So d theta tak boleh lah, nak juga cos squared theta ke atas d theta ni yang kita letak dia denominator, tak boleh. Sebab itu adalah kita punya differentiation with respect to apa. So differentiation with respect to theta kena macam ni lah. So integrate both side, we will get ln R. So this is very basic question. Integration of trigo, ingat balik integration of trigo ada 6 sahaja yang direct integration. So 1 over cos squared adalah secant squared theta d theta, which dia termasuk dalam 6 integration trigo yang kita boleh integrate directly, which is the answer equals to tangent theta plus C. But if you see the context of the answer A, B, C, D ni, dia tak ada pun bagi kita jawapan in terms of ln R. Dia bagi jawapan semua ni R sama dengan apa. So nak tak nak memang kita kena jadikan dia in terms of R juga. So macam mana nak hilangkan ln ni? Kita letak exponential dekat both side.
So, bila letak exponential dekat both side, E dengan ln, okay, kita boleh hapuskan kat sini, kita akan dapat R sahaja. E tangent theta plus C adalah E power of tangent theta, dan careless mistake that people always do adalah ni kuasa kan, tapi dia pergi letak tambah isi juga macam tu, mana boleh. So we are using the index law. So dia sebenarnya darab E C, E to the power of C, which E to the power of C ni adalah satu constant yang baru lah. E tu Euler's number, C tu pun adalah constant kita. So constant, kuasa constant, kita akan dapat another constant yang kita panggil dia sebagai A. So this is a very good example where kita sebenarnya nak buat separable variable dengan mudah sahaja. So kita pun tengok ada tak jawapan. A, E tangent theta ada. So this is the correct answer. C. Okay, yang people always do careless mistake ni yang ni. Yang ni lah yang orang kadang-kadang dia ambil jawapan dia ni tambah. Ataupun dia tahu ada another constant, dia pergi tambah C je macam tu. Okay, so salah salah. Ni pun salah juga. Alright, so jangan careless lah. Dah tahu dah buat separable variable, tapi masa nak dapatkan jawapan tu, masa nak simplify jawapan in terms of the constant tu salah. Okay ke Pitu? Okay, madam. Okay, kita tengok seterusnya. Kita boleh tak try nak separatekan variable dia? Okay, sebenarnya macam ni tak boleh lah nak separatekan variable dia. So, bila tak boleh separatekan variable, kita guna kaedah yang integrating factor tu. So macam mana kalau soalan tu, differential equation yang dibagi tu, ada kan soalan dalam example yang current tu, dia sebenarnya boleh guna integrating factor dan dia boleh juga separate variable. Both ways can be used and it will give you the same answer as well, even though the method is different. Dia bukannya macam substitution dengan by part. Kan kalau substitution dengan by part kan, kalau sepatutnya guna substitution, you guna by part dah tak dapat jawapan. Ataupun sepatutnya guna by part, you buat substitution pun sama, tak dapat jawapan. Okay, kalau macam differential equation ni, kalau dia dua-dua boleh guna, nak separatekan variable pun boleh, dan awak tengok dia boleh tulis dalam bentuk general form tu, meaning that we can use the integrating factor method pun, kita akan dapat jawapan yang sama jugalah. So don't worry, dia bukan macam techniques of integration tu, tidak. So this one kita divide everything by theta squared. So here we will get 2r over theta equals to 4 over theta. Okay, the problem here with this general form adalah dia dalam bentuk variable yang awak tak biasa. So macam saya selalu cakap, kalau awak dah biasa sangat dengan dy over dx tu, tak apa, tulis sahaja balik dy over dx plus px dot y equals to qx macam tu. So maksudnya kalau awak tukar ke dalam bentuk r dengan theta, dr over d theta plus p apa? P theta lah. P theta dot, instead of y dia akan jadi r equals to q theta. Okay. So ini cara untuk kita tukar variable dia. So now kita lebih familiar lah. Okay, right. So this is the first step just now. And then the second step is to find your p theta, to identify your p theta, which is 2 over theta, and your q theta is equals to 4 over theta. Now, when we have identified our PQ and P theta and Q theta, we can find our integrating factor pula. So, kalau kita dah ada PQ, the next one is V lah. V theta. E to the power of integration 2 over theta d theta, which is E to the power of 2 ln theta. Okay, so 2 per theta. Kalau awak rasa macam senangnya lah cikgu integrate, tak apa. Kalau awak rasa macam terlalu cepat, buat perlahan. Integration of 2 over
theta, d theta. Okay, the question doesn't ask you to solve untuk dapatkan nilai R sama dengan apa, tak. The question asks you to find the integrating factor only. Okay, the integrating factor. Okay, ni jawapan yang dibagi A, B, C, D ni, ada je jawapan yang sampai jawapan akhir. Awak pun pergi buatlah sampai jawapan akhir. Tak perlu, kita hanya nak sampai sini saja. Kita nak V theta. Apa dia padam? Kita hanya nak V theta dia sahaja. V theta, okay. So, 2 ni kita boleh bawa dia naik atas sebab dia dah menghalang E dengan ln tu. Sebab E dengan ln sebenarnya kita boleh cancel off dia, but then ada 2 sebagai penghalang. So, ln theta squared. So, is equals to theta squared. So, this is your integrating factor. You don't have to solve sampai habis. So, theta squared is your integrating factor. Alright, general solution for, okay, soalan ni kita tengok macam boleh separatekan variable dia. So, kita try e to the power of negative x plus y. Ni ada kan dalam konsep praktis yang kita buat sama dengan 1 over ex minus y. So, e negative x plus y is equals to ini. Kalau kita bawa naik atas, dia punya tambah tolak tu akan berubah kan. So, dia akan jadi e to the power of y minus x macam tu lah. Okay. Okay, kenapa kita, sekarang kita nak tengok macam mana kita nak separatekan variable dia. Sebab satu kena ada dy, satu kena ada dx. So, this one can be e to the power of negative x dot ey. Okay. Yang ni memang selalu tanya berkenaan index rule. Okay, ey dot e. Kalau awak nak buat dot, dia akan jadi kuasa negatif x lah. Kalau awak nak jadikan dia positif, dia maksudnya jadi bahagilah. Okay, so now kita boleh separatekan variable dia. Boleh bawa pergi sebelah. So we have actually ey over ey which is 1 dy. Ni ex over ex kita dapat 1 dx saja dia. Okay, y is equals to x plus c. So, very easy. Jawapan dia A. Okay, seterusnya kita tengok Kita ada dx over dy equals to negative x squared. Okay, and then kita boleh separatekan variable dia. Kita boleh separatekan variable dia. Okay, negative x squared ni boleh bawa pergi sebelah 1 over x squared. Nak bawa negatif sekali pun boleh. Kalau nak tinggalkan negatif untuk dy pun boleh juga. So, saya bawa negatif dy. Okay, macam tu lah. Ni negatif 1 lah maksudnya. Okay, awak jangan bila nampak je satu per terus jadi ln Tak, ini adalah sebenarnya x kuasa negatif 2. Kuasa dy. Macam tu. So, integrate both side, kita dapat x to the power of negative 1 over negative 1. And then this one is negative x plus c. So, we actually have 1 over x is equals to x plus c juga. Okay, walaupun dia minus, tapi kan saya kata plus c ke minus c ke plus 2c ke plus c kuasa 2 ke tu maksudnya constant lah. Constant jangan jangan confuse yang tu. Okay. Kenapa X? Ni Y. Y. Okay, terima kasih. Ingat cakap seorang-seorang tadi. Ada juga yang betulkan ya. Okay, so we have kita tengok. Ada tak jawapan yang belakang dia ni? Tak ada. So, jawapan dia in terms of X. So, kat sini. X is equals to 1 over Y plus C. Samalah dengan jawapan A. Okay. Okay, madam. Okay, madam.
Okey, madam. Okay, sekejap. Define is the solution of the differential equation. Baru nak baca soalan. X cube plus y cube dy dx. And y naught is equals to 1. Maksudnya when x equals to 0, y equals to 1. So dia tanya lepas tu dia tanya when x equals to negative 1, y sama dengan berapa. So nak tahulah y ni sama dengan apa. So kena solve kan kita punya differential equation tu. So kita ada ni, kalau saya bawa pergi sebelah, dia akan jadi sama dengan negatif macam tu. So kita nak asingkan variable dia. So kita ada x cube dx is equals to negative y cube dy like that. Okay, so kita boleh integrate both side. Kita dapat x kuasa 4 per 4 is equals to negative y kuasa 4 per 4 tambah c. Kita boleh cari nilai c sebab Hello. dia bagi... Ya saya? Kenapa? Kenapa? Kenapa hello tadi? Saya ada buat salah ke? Tolong bagi tahu. Hello? Internet kot, madam. Oh, Okay. itu kami madam. Dia punya internet lag. Jadi dia tak sampai Okay. boleh. Okay. Apa tadi saya berhenti? Saya nak cari nilai C. So dia bagi when x equals to 0, y equals to 1. Kita boleh masukkan lah. 0 equals to negative 1 over 4. So C is plus C. So C is equals to 1 over 4. So kita masukkan balik dalam persamaan kita. X over 4 over 4 equals to negative y over 4 over 4 plus 1 over 4. Okay, so dia tanya when x equals to negative 1, y sama dengan berapa? So 1 per 4 tolak 1 per 4 sama dengan negative y kuasa 4 per 4. 1 per 4 tolak 1 per 4 adalah kosong. So y sama dengan kosong lah. Kalau saya kira secara congak yang cepatnya kat sini. Okay, so macam saya kata soalan untuk topik 2 ni tak susah pun. Okay, untuk Mcbuzz yang kita bagi ni tak susah pun. Okay. So kita tengok seterusnya. Okay, ni dia bagi baik lah soalan ni. Sebab dia bagi integrating factor dan dia bagi dy dx. So maksudnya mudah lah untuk kita buat sebab variable dia yang kita biasa. Okay, so dy over dx. Sebab kita tak nak dy over dx ni ada darab koefisien lain selain daripada 1 kan. So semua kita kena bahagi dengan x plus 1. So minus y over x plus 1 is equals to x. Okay, kalau ada yang tak faham macam mana saya dapat ni kaedah ni, saya ni shortcut lah. Sebenarnya asal dia tadi dia dekat sini. Dia x plus 1 dy over dx. Okay, saya tak sampai hati kalau saya buat shortcut ni sebab takut ada yang tak nampak. Okay, y ni saya bawa pergi sebelah equals to x plus 1. Okay, macam tu. So bila semua saya bahagi dengan x plus 1, so dia jadi macam ni lah second line ni. So, bila dah jadi macam second line ni, barulah kita nampak kita punya px sama dengan apa. Px adalah value lain selain daripada y. So value lain selain daripada y adalah negative 1 over x plus 1. And qx of course equals to x. So kita nak cari kita punya integrating factor, dia adalah e to the power of negative 1 over x plus 1 dx. So kita dapat integration of 1 over x plus 1 adalah negative ln x plus 1. Okay, e dengan ln kita tak boleh potong sebab ada negatif. So negatif ni penghalang, kita bawa dia naik atas lah. Dia akan jadi 1 over x plus 1 macam tu. So soalan tu tak minta banyak. Dia minta dia punya integrating factor sahaja. Sama macam tadi. Okay, dia tak suruh kita solve pun. So cukuplah jawapan dia dekat ini sahaja. Okay, everyone? Okay.
The solution Okay, madam. obtained Okay, madam. from the general solution by giving a particular value to the arbitrary constant is called a particular solution lah. Okay, ni soalan basic, soalan biasa. Ada orang hantar dekat chat ke? Okay, madam. Tak nampak awang. Tak nampak. Yelah sebab saya tengah view screen. So, kalau awang hantar kat chat, saya tak nampak. Okay. Okay, the order of, ni saja je soalan ni dia bagi nampak macam bentuk dx, dy macam nak kena integrate pula. Tapi sebenarnya kalau kita susun balik, ini dia sebenarnya ada dy over dx lah. Ex plus dy over dx equals to 0. Makan lah, makan. Pasti ini dia punya order 1. Okay, kita first order je. Awak belajar level metrik ni first order sahaja. Kalau awak pergi tanya kawan-kawan yang STPM ke, yang A-level ke, yang lain-lain, mungkin dia orang ada belajar second order differential equation, tapi untuk awak ni first order sahaja. Okay? Okay. Terima kasih atas respon yang memberangsangkan. Okey, selain daripada dia boleh tanya dy dx, dia pun juga boleh tanya macam ni. Y prime ni maksudnya dy dx lah. Ln dy dx minus 2 equals to 0. Dah macam mana nak selesaikan kalau yang dalam perut ln ni yang ada dy dx differential equation. So nak tak nak, kita kena hilangkan ln ni lah. So macam mana nak hilangkan ln ni? Kita kena exponent both sides. So exponent both sides, so kita dapat dy over dx is equals to e squared. So kita ada dy equals to e squared dx. So kita integrate both sides, kita dapat y sama dengan x. Sebab e kuasa 2 ni adalah constant. E adalah Euler's number, sebiji nombor. 2 pun adalah nombor juga. So kita sebenarnya ada constant. Kita integrate with respect to x, kita dapat x dengan constant tu. Constant tu darab x. Okay. Tambah c. So jawapan dia c lah. Okay. Determine the type of this differential equation. So kita boleh guna separable variable ataupun using integrating factor. So jawapan dia kita boleh guna separable variable sebab ex dot ey. Okay, kita boleh asingkan dia. Find the integrating factor of the following differential equation. So soalan ketiga saya rasa yang dia tanya integrating factor. So sekali lagi saya tak skip soalan sebab saya tak tahu yang mana yang awak tak boleh buat. So saya buat je semua soalan. Okay, so kat sini kita dah ada kita punya PT is equals to 2 dan QT is equals to 3E negative T. Macam mana saya dapat ini? Saya bahagikan semua dengan e to the power of T. And then kita ada VT is equals to E integration of 2 dt. So e to the power of 2t. So jangan salah lah. Kita bukan e to the power of 2r. Kita nak e to the power of 2t. Okay. Find the general solution for the following differential equation. So ini saya rasa soalan kedua ke berapa yang tanya pasal general solution. Sebelum ni dia just tanya dia punya integrating factor sahaja. Okay, kita tengok. Untuk soalan ni saya rasa kita boleh buat secant x dy equals to cos squared y dx. Okay, saya bawa dx tu naik atas. And then dy ni dengan y lah 1 over cos squared y dx ni 1 over secant x dx. So 1 over secant kan 1 over cos. So 1 over cos adalah cos x dx. Ni tertinggal dy. 1 over cos squared y adalah secant squared y. So kalau awak tak perasan lagi, ini kali kedua kita jumpa integration of secant squared.
Dan secant squared ni termasuk dalam 6 trigo formula yang kita boleh integrate directly. So bila kita boleh integrate directly, kita dapat tangent y. Cos integrate dapat sin x plus c. Macam tu. Dah dapat dah jawapan dia. Okay. So very easy ya. So ini adalah antara contoh-contoh soalan yang akan keluar dalam Mcbuzz nanti. Dalam UPS nanti. Pun sama soalan keempat dah yang tanya pasal integrating factor. So when we want to integrate this differential equation, okay, when we want to solve this differential equation, kita tengok kita punya px. So kita dah boleh terus dapatkan kita punya px. So px is equals to 2x, qx is equals to 8 sin 3x. So kita boleh dapatkan kita punya vx is equals to integration of 2x dx. So jawapan dia adalah e x squared over 2 e to x squared. Okay, x squared. So jawapan dia vx kita adalah x squared plus c. Okay, betul. Okay, seterusnya. Given okay, sama juga macam soalan yang dekat atas tadi. This is a particular solution where it gives you, awak mesti pandai baca inilah ini. Maksudnya dia nak cakap when x equals to 0, y equals to 1. So dia tanya pula when x equals to 1, y sama dengan berapa. So ini yang awak kena pandai bacalah formation ini. So this is the equation, the differential equation that we want to solve. Okay, kita boleh guna integrating factor. Px is equals to 2x. Qx is equals to e to the power of negative x squared. So Vx is equals to e integration of 2x dx. So e x squared over 2. X squared over 2. X squared sahajalah. Dah 2 tu dah potong dengan yang tu. Okay. So daripada sini kita boleh solvekan dia d over dx. Vx kita e x squared dot y is equals to kita punya qx e negative x squared darab e x squared. Ni saya solvekan dia. E x squared y is equals to ni bila kita darabkan sebab base sama, so tambahlah. Tambah, so kita dapat e kuasa kosong maksudnya 1 dx. So kita dapat e x squared y equals to x plus c. So kita nak cari nilai c berapa, kita masukkan tadi information yang dia bagi. When x equals to 0, y equals to 1. So e power of 0, 1. Y is equals to 0 plus c. So c is equals to 1. So kita dah dapat lah. E x squared y equals to x plus 1. So dia tanya soalan atas tadi. When x equals to 1, y sama dengan berapa? When x equals to 1, y is equals to ni e 1 kuasa 2 1. E kuasa 1. 1 plus 1 is 2. So y equals to 2 over e. Tengok ada tak jawapan 2 over e? Ada. So ini adalah jawapan dia. Okay. So seterusnya general solution for this one, nampak macam kita boleh separatekan variable dia. So kita ada ex plus 2 dy over dx. Pukul berapa dah? Okay. Saya ada kerja sekejap lagi. 1 over y minus 2 dy sama dengan ex over ex plus 2 dx. Okay, dx kita bawa naik atas tadilah. So nak integrate left hand side ni tak ada masalah. Okay, dia akan jadi ln y minus 2. Masalah awak adalah nak integrate ex over ex plus 2 dx ni.
Okay. So bila kita tak boleh nak separatekan dia, tak boleh nak integrate dia directly, tak boleh nak pecahkan dia lagi, tak boleh nak potong-potong dia, tak boleh. So ini adalah dua benda yang kita kena bahagikan. So kita kena guna techniques lah of integration. So nak guna techniques of integration ada uh, ada dua jenis, sama ada kita nak guna substitution ataupun by part. Okay, untuk kaedah ni selalu kita akan guna substitution method. So substitution method kita akan ambil denominator dia sebagai kita punya u. So u equals to ex plus 2. So du over dx is equals to ex lah. 2 differentiate dapat kosong. So we have actually du is equals to ex dx. So nampak ni kita ada ex dx, so kita boleh tukar dia jadi du, dan ex plus 2 ni adalah u kita. So 1 over u. So kita sebenarnya nak integrate 1 over u. So dapatlah ln u plus c. So apa yang kita ada? Jawapan kita adalah ln y minus 2 is equals to u kita ln ex plus 2. Okay. Plus C. Tapi jawapan yang kita ada sekarang ni dia nak in terms of Y. So nak tak nak kita kena hilangkan ln ni dan jadikan dia in terms of Y sahaja dengan cara kita exponent both side. So bila kita exponent both side, E dengan ln boleh cancel off. Sebelah sini, sebelah kiri ni saya tengok tak ada masalah. Masalah kita adalah yang belah kanan ni, E dengan ln ada plus kat sini. So dia sebenarnya E ln ex plus 2 dot EC. Okay, sekali lagi kita jumpa benda ni, so tolong jangan salah dah. Okay, dot EC bila kita separatekan dia. Okay, so kita ada Y sama dengan E dengan ln boleh cancel off. So kita dapat EX plus 2 dot EC. EC ni another constant yang kita so tambah 2. So kita tengok ada tak jawapan. EX tambah 2 tambah 2. EX tambah 2 tambah 2. Okay, ada jawapan dia A. Okay, constant yang dia gunakan adalah C. Constant yang saya gunakan adalah A. Salah ke? Tak salah. Kita banyak, alfabet banyak. Selain daripada huruf X dengan Y, kita tak boleh gunalah sebab itu variable kita. So untuk namakan constant ni kita boleh guna apa-apa huruf. So macam saya guna A, dia guna C, tak ada masalah lah. Jawapan dia masih lagi sama. Okay, ini cara buat dia panjang sedikit. Sebab kita guna kaedah substitution untuk integrate the right hand side itu. Okay, so soalan yang bawah-bawah ni agak panjang sedikit. Kalau ada apa-apa yang awak nak tanya, boleh tanya sebab kebanyakannya tanya terus dia punya solution. So tak ada yang terbuka pula. Okay, kalau itu very good untuk awak punya pengetahuan. Maksudnya exercise untuk buat sampai dapat dia punya solution lah. Yang ni pun bagus juga soalan ni. Kita tengok the order and the degree. So dia adalah fourth order sebab differential equation dia sampai di kuasa 4. Okay, y kuasa 4. Tapi degree dia 1 je. Kenapa 1 je? Ni kan kuasa 3 cikgu. Okay, kita tak tengok yang kuasa yang tertinggi. Kita tengok order yang tertinggi. Order yang tertinggi ni kuasa berapa? Kuasa 1. So that's why lah dia adalah fourth degree dan fourth order dan dia adalah first degree macam tu. Boleh? Itu ada siapa ya tanya saya? Saya tak ingatlah saya jawab ke belum soalan dia berkenaan order dengan degree ni. Okay, boleh tanya balik kalau lupa. Okay, yang ni pun very interesting this question. Dia tanya which one which of the following equation is variable. Maksudnya kita boleh separatekan dia punya nak untuk solvekan dia kita boleh guna separable variable. Okay, yang ni tak boleh sebab X dengan Y ni dia sekali. So kalau kita macam kita tak boleh nak, memang tak boleh nak pecahkan dia lah. Kalau awak cuba pun kita tak boleh. Tapi yang C ni sahaja yang boleh. Tapi kalau awak perasan, the common things about A
Ni dia ada X tambah apa Y, X tambah apa Y, X tambah apa Y. Ni ada X tambah apa Y. Okay, kalau macam ni dia tak ada. So dia memang sebiji-sebiji. So kita bolehlah separatekan variable dia ke sana ke kiri. Ke kiri. Okay, ni pun sama. Tanya integrating factor. Okey, bila dia kata passes through ni maksudnya dia cuma nak bagi tahu awak bahawa ini adalah kita punya nilai X, ni adalah kita punya nilai Y. Okey, macam tu. Itu sahajalah. Okey, apa-apa masalah lagi tentang Mcbuzz number 3 ni boleh bagi tahu saya. Itu sahaja saya rasa. Yang penting awak dah faham the concept dan dah dapat lah. Lepas ni awak boleh try buat lagi. Sebab untuk Mcbuzz ni dia tak ada limited attempt, dia tak ada limit to only one response, tak ada limit to any email ke apa, tak ada restriction. So boleh try buat. Rugilah kalau awak tak buat, orang lain boleh buat sampai dapat full mark apa semua, satu Malaysia boleh access kan soalan ni. Kalau awak tak buat, rugilah. Okay, so I think itu sahaja daripada saya. Saya akan upload ketiga-tiga video discussion on this Mcbuzz question ni dekat dalam YouTube. So kalau ada lagi apa-apa nak tanya, boleh bagi tahu saya. Tolong study betul-betul untuk UPS esok, dan itu sahaja kot saya rasa daripada saya. Ada apa-apa lagi nak tanya? Tak ada madam. Okay, kalau tak ada, itu sahaja daripada saya. Thank you everyone. Boleh tanya apa-apalah kalau tak faham lagi. Cuma kalau nak minta check assignment tu saya tak reply dulu. Saya tunggu UPS habis dulu. Okay, itu sahaja daripada saya. Assalamualaikum and have a good day. Waalaikumsalam Salam madam. madam. Thank you madam. Bye.